Bermula seimbang di awal permainan, skuad kebangsaan terlebih dahulu di depan selepas kapten pasukan Muhammad Safiq Rahim berjaya menewaskan penjaga gol Muhammad Syarbini Alawi pada minit ke-31. Harimau Malaya tambah selesa 4 minit kemudian apabila Azmi Muslim menggandakan jaringan selepas menerima hantaran Joseph Kalangti. Bagaimanapun Terengganu tidak mudah mengalah. Ismail Faruqi kembali merapatkan kedudukan 2-1 pada minit ke-37 selepas menyempurnakan sepakan penalti. Terengganu semakin garang kembali mengikat kedudukan 2 sama, kali ini menerusi sentuhan Asyari Syamsuddin seminit berselang. Dan ketika permainan menuju penamat separuh masa, giliran Terengganu pula di depan selepas Muhammad Faiz Subri menanduk masuk umpanan Zairo Anwar Zalani untuk skuad Penyu mendahului 3-2. Bersambung babak kedua, penguasaan kembali ditampilkan skuad kebangsaan. Bermula dengan gol penyamaan Muhammad Badri Razi pada minit ke-53, jaringan Abdul Manaf Mohamad pada minit ke-59 berjaya menyelamatkan maruah skuad Harimau Malaya untuk keputusan penuh perlawanan 4-3.